Assalamualaikum geng. Okey, untuk video kali ni aku nak bercerita tentang rawatan dan punca-punca terjadinya gelap bawah mata kita. Okey, ramai orang selalu fikir yang gelap bawah mata ni selalunya terjadi disebabkan beberapa faktor. Antaranya adalah keletihan, orang tu kurang tidur ataupun alahan. Alahan tu maksudnya tiba-tiba dia rasa mata dia tu gatal, so dia pergi gosok mata dia tu kuat-kuat yang menyebabkan pembuluh darah tu membengkak lalu menghasilkan gelap bawah mata kita. Dan dalam banyak-banyak alasan, tak kira lah apa pun alasan orang tu kasih, sebab letih ke, tak cukup tidur ke, sebab alahan ke, tapi tahu tak korang, sebenarnya ada tiga faktor utama je yang menyebabkan terjadinya gelap bawah mata. Okey, antaranya adalah nombor satu, disebabkan oleh genetik ataupun keturunan. Yang ni memang susah untuk dirawat ataupun mungkin langsung tak boleh dirawat. Selalunya yang ni korang boleh tengok jelas lah. Dia selalunya ada dekat orang yang berketurunan Middle East ke, Europe ke, ataupun yang Indian ke. Korang boleh nampak dekat bawah mata diorang tu memang jelas ada gelap, dan kadang-kadang mata diorang tu macam nampak ke dalam sikit. Dan yang kedua, disebabkan oleh proses penuaan semula jadi kita. Semakin berumur seseorang tu, semakin banyaklah dia akan kehilangan collagen pada kulit mata, bawah mata dia, dan menjadikan kulit tu semakin nipis. Okey, yang ni dia boleh menimbulkan bayang hitam dekat bawah mata tu dan membuatkan mata tu nampak layu, kurang segar, dan juga boleh buat orang tu nampak lebih tua lah. Okey, yang ni pun adalah di antara yang susah untuk dirawat ataupun mungkin langsung tak boleh dirawat dengan menggunakan skincare. Tapi korang boleh ikhtiar dengan mendapatkan suntikan filler. Sebab bila korang dah semakin tua, collagen tu pun dah semakin kurang, kulit pun dah semakin nipis kat bawah mata tu. So dengan suntikan filler yang mengandungi HA ataupun hyaluronic acid, so dia akan suntik dekat bawah mata tu, dia akan penuhkan balik kekosongan yang ada dekat bawah mata tu, dan itu akan membuatkan bayang gelap bawah mata tu menjadi semakin pudar dan hilang. Selalunya orang akan buat dalam setahun atau 2 tahun tu sekali. So dengan pengisian filler-filler yang ada dekat kekosongan bawah mata tu, dia akan jadi penuh balik. So dia akan jadi tebal balik. Dia akan menggantikan collagen yang hilang. Yang terakhir, yang ketiga, disebabkan oleh gaya hidup kita sendiri. Mungkin kita merokok tu terlalu kuat merokok, kecanduan tembakau, ataupun kita terlalu kuat minum alkohol, ataupun kulit muka kita tu terlalu terdedah kepada cahaya matahari. Mungkin juga boleh kita katakan yang kita ni kekurangan nutrisi, sebab kita ni makan makanan yang tak berkhasiat, yang tak penuh dengan vitamin. Okey, vitamin yang diperlukan adalah vitamin A, C, K dan E. Sebab ini dapat membantu menghilangkan lingkaran hitam yang membuatkan mata kita menjadi gelap. Okey, selalunya lingkaran gelap bawah mata ni dia berwarna ungu atau biru, dan dia akan berubah menjadi warna coklat gelap ataupun warna hitam bergantung kepada jenis kulit seseorang tu. Dan ada juga setengah kes gelap bawah mata tu menunjukkan seseorang tu perlu untuk memulakan gaya hidup yang baru. Contohnya macam kalau dia jenis yang selalu tidur lambat, so lepas ni dia kena start tidur awal. Kalau dia jenis yang kuat merokok ataupun tak suka makan makanan yang bernutrisi, so dia kena start kurangkan merokok dan ambil makanan-makanan yang bernutrisi lah. Dan kalau dia jenis yang kuat minum alkohol, mungkin dia kena kurangkan ataupun elakkan pengambilan alkohol. Dan gelap bawah mata ni selalunya menjadi kebimbangan ramai orang lah, ataupun mungkin menjadi kebimbangan sesetengah orang, sebab diorang mungkin rasa tak selesa bila ada orang lain nampak yang bawah mata diorang tu gelap. So diorang selalunya akan menggunakan teknik solekan untuk menutupi gelap yang ada dekat bawah mata diorang tu. Tapi macam no point lah, sebab lepas diorang balik rumah, diorang remove makeup, gelap tu still ada. Okey, dan sekarang ni mesti semua orang dah tahu apa tu gelap bawah mata dan punca terjadinya gelap bawah mata tu. Jadi sekarang kita akan bercakap macam mana nak hilangkan gelap bawah mata tu dan cara-cara rawatannya. Okey, ada yang cakap kalau bawah mata kita tu dah gelap, kita boleh apply ais lah dekat situ, letak timun lah, ataupun letak uncang teh lah dekat situ. Tapi bagi aku lagi prefer menggunakan eye cream, sebab mencegah tu lagi baik daripada merawat. Kalau dah bawah mata tu start gelap, memang susah untuk hilangkan gelap bawah mata tu. Lagi-lagi kalau gelap tu adalah disebabkan oleh faktor keturunan.
Dengan penggunaan eye cream, dia mungkin dapat membantu untuk memudarkan sedikit gelap bawah mata dan membuatkan mata kita tu nampak lagi sihat. Tapi kalau korang nak pakai eye cream, korang tak boleh main pakai je. Korang kena check dulu bahan-bahan yang ada dalam eye cream. Ni kalau untuk kita cakap untuk orang yang mata dia dah start gelap lah. So korang kena cari at least ada 5 bahan utama yang perlu ada dalam eye cream korang. Dan bahan-bahannya adalah, yang pertama adalah caffeine. Caffeine yang ada dalam kopi teh tu, semua orang tahu kalau siapa-siapa yang suka consume caffeine, coffee tea itulah, so dia akan membuatkan peminumnya jadi lagi segar, lagi bertenaga. So bila segar, rasa bertenaga, rasa mengantuk tu hilang. So bila rasa mengantuk tu hilang, gelap bawah mata tu start muncul. Tapi dia akan terbalik. Caffeine kalau dicampurkan ke dalam kosmetik, skincare, lagi-lagi kalau dicampurkan ke dalam eye cream, dia akan membuatkan gelap bawah mata tu hilang. Dan dia akan membuatkan kulit bawah mata kita jadi lagi segar. So dia bagus untuk orang yang jenis suka tidur lambat, bangun awal. So korang kena cari eye cream yang mengandungi ada ingredient caffeine kat dalam tu. Yang kedua, vitamin C. Vitamin C ni memang dah tak asing lagi lah dalam produk skincare. Kat mana-mana produk skincare, kalau kita baca dekat label belakang tu, memang akan ada vitamin C. Kebanyakannya ada vitamin C lah. Dan eye cream yang mengandungi vitamin C ni pun bagus untuk mata kita, sebab dia mampu memproduksi balik semula collagen yang hilang, menghilangkan garis-garis halus dekat bawah mata kita, dan dia juga mampu memudarkan gelap bawah mata, sebab dia akan jadikan kulit kita tu putih sekata. Yang ketiga, retinol. Retinol ni atau kata lain dia, atau nama lain dia adalah vitamin A lah sebenarnya. So selain manfaat kesihatan yang ada dalam vitamin A ni, bila dia dicampur ke dalam skincare ataupun dia dibuat sebagai salah satu daripada bahan-bahan kosmetik, dia mampu untuk menghilangkan garis halus juga, meratakan tona kulit kita. Jadi kalau orang tu kulit bawah mata dia tu gelap, so warna tu pun sama macam vitamin C tadi tu, dia akan jadi sekata, dan juga menghilangkan gelap bawah mata yang mengganggu penampilan kita. Vitamin A juga mampu untuk melambatkan proses penuaan seseorang tu. Dan yang keempat, kita ada peptida. Peptida ni dia adalah asid amino. Selalunya bila kita cakap pasal asid je, semua orang akan rasa takut. Tapi amino asid ni dia adalah sejenis asid yang bersifat lembut lah. So dia tak akan memberikan apa-apa iritasi kepada kulit kita. So yang dia ni mampu mengatasi masalah kulit dekat sekitar mata kita, dan juga menjadikan kulit itu lebih lembap, anjal, dan membuatkan toner kulit kita tu lebih sekata. Dia juga mampu memperbaiki tekstur kulit yang rosak, yang disebabkan oleh radikal bebas dan pencemaran udara lah. Dan yang terakhir yang perlu ada dalam eye cream kita adalah vitamin K. Gelap bawah mata terjadi adalah disebabkan pembuluh darah yang membengkak. Jadi vitamin K ni dia mampu untuk melancarkan balik peredaran darah yang ada dekat area mata kita tu. So dia dapat membuatkan gelap bawah mata tu hilang, menghilangkan garis-garis halus dan melambatkan proses penuaan juga. Kesimpulannya, tahu tak korang yang mata kita ni berkelip hampir 10,000 kali setiap hari. Lepas tu kulit dekat bahagian mata kita juga adalah yang paling halus dan lembut di antara seluruh badan kita. Lagipun dekat area mata kita ni juga dia memiliki kandungan minyak yang paling sedikit. Tu tak kira lagi ada di antara orang-orang yang suka gosok mata dia. Jadi korang kena tahulah yang mata sebenarnya adalah salah satu daripada bahagian badan kita yang pertama menunjukkan tanda penuaan. Jadi korang kena ingat, tak kira lah korang tu lelaki ke, korang tu perempuan ke, dengan gaya hidup harian kita yang sangat sibuk sampai tak ada masa, itu pun adalah salah satu daripada penyumbang kepada kulit mata yang tak sihat. Korang kena ingat yang krim mata tu sangatlah penting untuk penjagaan awal kita. Tak boleh diabaikan, sebab korang kena tahu yang umur seseorang tu boleh dilihat dan boleh diukur daripada garis dekat tepi mata dia. Dan juga kalau korang nak nampak cantik pada dalam apa jua usia korang, jadi korang kena mulakan daripada sekarang penggunaan eye cream. Jangan bila dah tua ataupun mata tu dah start gelap baru nak start pakai. Masa tu semuanya dah terlambat. Tapi ada juga yang tanya, aku dah pakai krim muka lah, kenapa aku nak kena pakai krim mata lagi?
Kalau korang dah pakai krim muka tu memang bagus, tapi korang kena tahu kandungan yang ada dalam krim muka dengan kandungan yang ada dalam krim mata tu tak sama. Sebab kandungan yang ada dalam krim mata tu dia lebih ringan sebab kulit bawah mata kita tu lebih nipis. Jadi korang tak boleh apply krim muka ataupun moisturizer dekat bawah mata korang. Dekat area mata korang tu korang tak boleh apply krim muka atau moisturizer lah, sebab dia akan membuatkan miliasid tu mula timbul. Okey lah geng, jadi aku rasa korang pun dah faham apa tu gelap bawah mata, punca terjadinya gelap bawah mata dan cara-cara rawatannya. Okey, sehingga kita bertemu dalam video aku yang seterusnya. Kalau ada apa yang kurang, aku minta maaf. Aku harap korang terus support channel aku sehingga kita bertemu lagi. Goodbye.